Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni pendek je, saya nak ajar macam mana cara nak buat fanpage daripada zero. Okay, langkah pertama, pastikan anda login Facebook anda. Lepas tu, bila dah ada kat sini, klik pada butang tiga segi dekat sebelah atas kanan screen, pergi kepada create page. Okay, akan screen ni ada 6 kategori yang kita boleh pilih untuk fanpage kita. Okay, yang pertama local business, kalau kita ada kedai ke, tak ada kedai pun kita buat kat rumah pun kita boleh pilih local business. Yang kedua company, organisation atau institution kan, kita ada college ke, kita ada office ke kan. Yang nombor tiga untuk brand atau produk. Nombor empat kalau kita nak jadi artis ke, nak jadi public figure, pilih nombor empat ni. Yang nombor lima pula untuk entertainment. Dan yang nombor enam ialah community. Okay, jadi kita nak pilih yang mana? Saya sangat rekomenkan kita pilih yang local business. Okay, so straight to the point, kita terus pilih kategori bisnes yang kita nak buat. Dalam kes ni, saya nak buat satu bisnes baru, iaitu sambal ikan bilis. Okay, so apa yang saya buat di sini, saya pilih kategori bisnes yang sesuai dengan bisnes yang saya nak buat. Saya akan pilih local business. Saya akan masukkan nama fanpage kat sini. Dalam kes ni, saya akan masukkan nama fanpage sambal ikan bilis. Okay, saya masukkan alamat saya punya bisnes, iaitu alamat rumah saya sendiri, tak ada masalah. Pastikan keluar apa yang nama jalan ataupun nama tempat yang anda nak buat bisnes kat sini. Okay, masukkan zip code dan masukkan nombor telefon. Okay, dah lengkap semua ruang yang untuk diisi, tekan get start. Okay, so saya punya fanpage dah masuk fasa kedua dan hampir siap dah pun. So kat sini kita ada 4 segmen yang kita perlu isi: about, profile picture, add to favorite, preferred page audience. Alright, kita go through one by one. Okay, untuk about, pilih kategori business yang kita buat. Macam sini saya buat business makanan, saya cuba type food je. Dia akan keluar banyak food yang ada kat sini. Pilih yang mana satu yang sesuai. Okay, pilih satu saja pun dah cukup, tak ada masalah. Okay, so seterusnya isi terus apa yang kita nak sampaikan dekat orang tentang bisnes kita kat sini. Okay, kalau ada website, tulis website. Kalau tak ada, biarkan kosong. Okay, so this one kita akan pilih yes dan yes. Okay, so tekan save info. Kita pergi ke second punya phase, upload gambar. Alright, kat sini saya akan masukkan gambar sambal ikan bilis saya sebagai gambar profile picture. So next, add to favorite ini nak skip pun tak apa, tak nak pun tak apa, tak ada masalah. Tekan next. Okay, this one preferred page audience. Okay, kat sini Facebook akan cuba cadangkan page kita secara percuma kepada orang yang kita pilih dekat sini. Okay, jadi apa saya buat, saya just masukkan bangsa, iaitu lokasi tempat bisnes saya tadi dekat sini. Pilih umur, audiens saya, saya nak orang umur 20 hingga 30 atau 40. Saya just masukkan je kat sini. Okay, saya nak target lelaki, perempuan, interest apa kan, language. Alright, so yang ni kalau nak skip tak apa, kalau nak isi pun tak apa, tak ada masalah juga. Okay, so fanpage saya dah siap. Sekarang saya tinggal nak lengkapkan lagi fanpage, iaitu masukkan gambar cover. Okay, maaf, gambar saya tak berapa menarik. Jadi kalau boleh, upah designer dan dapatkan gambar yang menarik untuk cover kita punya page. So ini first impression orang kat kita punya page ya. Okay, next step kita akan isi lengkapkan bahagian about. Saya amat menitik beratkan pasal about kerana benda ni sangat membantu kita punya fanpage untuk orang jumpa dekat Google. Ataupun bila orang search dekat Graph, orang search apa-apa keyword yang berkaitan akan keluar kita punya page. Okay, jadi pastikan masukkan impression, long description, general information, price range semua kan, masukkan, isikan bagi lengkap semua. Okay, so itu saja video kali ini. Sekian, terima kasih.